Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Tadi saya dah proofkan 3 rumus untuk basic identities, iaitu kita ada 3 sin squared A plus cos squared A equals to 1 plus tangent squared A equal to secant squared A, and then the last one is 1 cotangent squared A equals to cosecant squared A. Okay, 3 rumus ni kalau boleh ingat, kalau tak ingat tak apa, sebab selalunya dalam SPM ketiga rumus ni diberikan. Jadi yang penting kita tahu macam mana nak menggunakan ketiga rumus ni. Alright. So, bahagian pertama saya akan masuk ke bahagian penyelesaian persamaan trigonometri, equation of trigonometry. Alright, let's say the first one is ni A So A proving proving A tangent squared theta equal to sin squared theta equal to tangent squared theta sin squared theta. Jadi cara proving adalah yang ini adalah di sebelah kiri, ini adalah sebelah kanan. Jadi kita ambil yang sebelah kiri ni, jadi kita akan derive menggunakan formula-formula yang kita tahu mesti sama dengan sebelah kanan. Atau kita ambil kat sebelah kanan, sebelah kanan ni, jadi kita akan gunakan formula akan samakan dengan sebelah kiri. Okey, yang tak boleh adalah yang ini tak dapat kat sebelah kanan sampai separuh. Kita ambil yang ini pula tak dapat sebelah kiri, kita ambil separuh. Separuh ini sama dengan separuh ini. Jadi maksudnya itu tidak dikira sebagai proving. Jadi kalau kita nak prove, maksudnya ambil kiri atau kanan. Okey. Lepas tu kita akan samakan, kalau ambil kiri sama dengan kanan, ambil kanan sama dengan kiri. Okey. Dan selepas tu dia punya penyelesaian ni tak panjang lah selalunya dengan menggunakan yang basic identity yang digunakan. Okey. So kita try yang pertama A. So saya ambil sebelah kiri So tangent square theta minuskan dengan sin square theta. Okey, kenapa saya ambil sebelah kiri? Sebab selalunya kalau kita nak proving, kita ambil yang lebih panjang. Panjang jadikan yang pendek. Yang ini adalah lebih panjang sebab ada minus. Yang ini lebih pendek. Okey. Jadi maksudnya lebih panjang tu kita ambil dan kita akan derive sama dengan sebelah kiri. Alright. Kat sini adalah sebelah kiri. Sama dengan tangent square theta minus sin square theta. Tangent square theta ni saya boleh gunakan, saya tak guna identity lagi. Jadi tangent tu adalah sin over cos. So sin square theta divide by cos square theta minus sin square theta. Okay, equals to cross multiplication. But ini adalah over 1 timeskan dengan cos square theta kalikan dengan cos square theta. So kita akan dapat kat sini adalah sin square theta minus sin square theta cos square theta over cos square theta. Okey, samakan bawah So ini ada dua pembawah, kita jadikan sekali. Equals to sin square theta, sin square theta ini adalah common factor. Jadi saya keluarkan sin square theta bracket 1 minus cos square theta over cos square theta equals to, tak guna lagi identity baru gunakan algebra yang biasa. Sin square theta over cos square theta, kita akan dapat tangent square theta. Sin square theta over cos square theta, tinggallah 1 minus cos square theta. Jadi cos square theta tu kita ambil daripada sini lah. Kita jadikan cos square A sebagai subjek. Jadi cos square A sebelah kiri equals to 1 minus sin square A. Jadi saya dapatlah kat sini 1 minus cos square A tu equal to sin theta. Jadi samalah kat sebelah kanan. Ini sebelah kiri samalah dengan sebelah kanan. Right, tangent square theta sin square theta.
Okey, ini contoh untuk proof. Jadi yang sin over cos tu memang kena hafal lah, yang part 1 punya, iaitu sin over cos, sin theta over cos theta equals to tangent theta. Jadi kena ingat lah. Kalau sini square, sini square, sini square. Okay. Saya pergi proving yang C. Yang C tu adalah ni. Tangent square theta over secant square theta equals to 1 minus cos square theta. Okay. So yang ini dengan ini, yang boleh ubah adalah sebelah kiri. Jadi saya ambil yang ini. Yang ini tak boleh macam susah sikit lah. Jadi kita ambil sebelah sini. Okey, sebab ini boleh ubah, tangent secant pun boleh ubah. Okey, so saya akan buat sin square theta adalah sin square theta over cos square theta tambahkan dengan 1 over secant. Okay, so saya ambil ke sebelah kanan, ke sebelah kiri, over secant square theta equals to, so dia adalah tangent sin square theta over cos square theta kalikan dengan 1 over secant square theta. Alright. Secant kena mengena dengan cos. Jadi secant square theta equal to 1 over cos square theta. Jadi cos square theta equal to 1 over secant square theta. Jadi equals to, masuk sini, sin square theta over cos square theta times 1 over secant cos square theta equal to cos square theta, jadilah sin square theta. Sin square theta equals to 1 minus cos square theta. Jadi samalah dengan sebelah kanan. Ini sebelah kanan tadi, ini adalah sebelah kanan. Dalam proving trigo boleh cancel. Okey. Dalam equation tak boleh cancel. Dalam proving boleh cancel. Tinggallah yang ini saja. Okey. Dan saya ambil yang E. Okey, yang E, sin square theta over 1 minus cos theta equals to 1 plus cos theta. Okey. So yang ini lebih panjang sebelah kiri. Ini saya akan samakan di sebelah kanan. Okey, saya akan dapat sin square theta over 1 minus cos theta equals to, okey, so sin square theta over 1 tolak cos theta. Yang ni lain sikit lah ya. Jadi kalau jumpa proving yang ada macam ni, kita akan gunakan konsep A squared minus B squared equals to A plus B, A minus B. Okay, that's why kat sini kita kena darabkan dengan, inilah 1 minus, kita kena darabkan dengan 1 plus cos theta, 1 plus cos theta. Okay, supaya nanti yang ini dapatlah bentuk yang ini, A plus B, A minus B, A minus cos B, A plus cos B. Jadi ke atas tu kita akan dapat sin square theta 1 plus cos theta over this one, kita dapat 1 minus cos square theta. Okay, ni dah bentuk ini. So equal to sin square theta 1 plus cos theta over 1 minus cos square theta equals to sin square theta. Ini ya formula.
kita masih lagi menggunakan formula yang ketiga. Jadi sini adalah 1 minus cos. Jadi 1 minus cos, 1 minus cos. Jadi maksudnya dia tolakkan jadi sin squared A lah. Okey. So, kita sambung. Jadi sin squared theta, sin squared theta ni kita boleh potong. Kita dapat sini adalah 1 plus cos theta. Okey. So kita dapatlah sama kat sebelah kanan. Ini sama dengan sebelah kanan. Ini sebelah kanan sama dengan sebelah kanan. Jadi lihat ya. Jadi kita proving ada 4 baris saja atau 3 baris atau 5 baris lah. Sekiranya baris itu termasuklah dalam setengah muka surat ataupun satu muka surat, selalunya jawapan kita sudah salah lah. Kita berpusing-pusing kat situ saja. Dan bila proving ni tak semestinya cara kerja sama dengan saya punya. Kadang-kadang pelajar boleh lebih ringkas lagi daripada ni. Dan masih lagi boleh mendapat jawapan yang betul ikut kreativiti masing-masing lah ya. Alright. So selesai untuk proving. Jadi saya tunjukkan 3 saja. 3 benda yang berbeza-beza. Jadi pelajar boleh teruskan lagi dengan menjawab soalan-soalan yang lain. Okay, kita pergi ke bahagian yang kedua, iaitu solve the trigonometry equation. Okay. Jadi dalam tajuk trigo ni memang tak dapat lari daripada selesaikan persamaan trigo. Okay. Dekat muka surat 4, saya ambil yang pertama dulu, iaitu A 2 pluskan dengan sin squared theta equal to 2 cos theta. Macam nak pilih? Mula-mula his yang pertama, step yang pertama, make sure kita jadikan dia dalam satu sebutan. Satu sebutan meaning ini sin ataupun sini cos, sini cos. Okey. Yang pertama maksudnya mesti dalam satu sebutan. Yang kedua, nak pilih salah satu sebutan tu, kita tengok yang mana kita boleh tukar. Ini tak boleh tukar. Sebab cos theta ni tak boleh tukar, yang ni boleh tukar. Jadi yang sin square theta tu kita boleh tukar, iaitu 2 tambahkan dengan 1 tolak cos kuasa 2 theta equals 2 cos theta. Jadi sin square theta ni saya gunakan formula yang nombor 3 ni lah. Yang nombor 3 ni. Okay, ya. Jadi cos squared A equals to sin squared A equal to 1 minus cos squared A. So 1 minus cos kuasa 2 theta. Okay. Yang ni di sini dapat satu markah. Now kita simplify. So 2 tambahkan dengan 1 tolakkan dengan cos kuasa 2 theta sama dengan 2 cos theta. Susun balik sebab ini adalah kuadratik. Negatif cos squared theta minus 2 cos theta 2 plus 1 plus 3 equal to 0. Okay, simplify. So kita akan dapat cos squared theta plus 2 cos theta minus 3 equals to 0. Okay. Kerana dia adalah kuadratik, kita akan simplify, kita akan factorize. We take A equal to 1, B equal to 2 and C equal to negative 3. So kita dapat di sini adalah cos theta equals to 1 dan cos theta equal to negative 3. Di sini kena tunjuk cos theta minus 1 dan cos theta plus 3 equals to 0. Okay. Kita solve lah. Okay. Apabila cos theta sama dengan 1, dalam part 1 hari itu saya dah pesan, sekiranya sin itu adalah part 1, sin theta equals to 1, cos theta also equal to 1 ataupun 0 ataupun negatif 1 atau negatif 1, kita akan gunakan graf. Okey, cos theta equals to 1, so graf cos berarti C. This one is the maximum 1, minimum negative 1.
Jadi saya dapatlah theta tu equals to 1, angle-nya adalah 0 degrees, 1 lagi, inilah 1, theta tu adalah 360 degrees. Okay. Tapi untuk cos theta equals to negative 3, ini adalah undefined. Undefined tu kita boleh tengok dekat calculator pun dia akan kata mass error. Daripada graf, kalau negatif 3 kat sebelah bawah ni. Jadi graf kita paling minimum adalah negatif 1. Jadi dia adalah undefined. So jawapan kita 0 degrees dengan 360 sahaja. Okay. Ini adalah untuk A. Untuk yang C, 1 over cos squared theta pluskan dengan tangent squared theta equals to 2. Okay, ni untuk C. Okay. So tangent ni kita boleh tukar dalam bentuk cos. Okay, dalam cos di sini adalah 1 over cos squared theta plus sin squared theta overkan dengan cos squared theta equals to 2. Okay. So kita akan dapat 1 plus sin squared theta over cos squared theta equals to 2. So kita akan dapat 1 plus sin squared theta equals to 2 cos squared theta. Alright. So kita boleh tukar kepada sin ataupun kita boleh tukar kepada cos, sebab kedua-duanya boleh tukar. Itu pulang kepada kita. Katalah saya nak tukar ni kepada sin, jadi saya akan dapat 1 plus sin squared theta, tak payah tukar. Jadi tukar 2 1 minus sin squared theta. Okay. So dapatlah dalam satu sebutan sin theta dengan sin theta. Alright. So saya expand 1 plus sin squared theta equal to 2 minus 2 sin squared theta. I simplify, dapat 3 sin squared theta equals to 1. Okay. So sin theta equals to 1 over 3 square root. Jadi kita dapat sini adalah sin theta equal to plus minus 0.5774. Okay, sin theta equal to square root 1 over 3. Sin theta equal to 0.5774. Alright, so ini kita akan buat quadrant. Okay, buat quadrant macam part 1. Quadrant ke-4 sudut. Sini dan kat sini. Jadi cari basic angle-nya, kita akan dapat basic angle-nya adalah 35 degrees, 35.27 degrees. Theta yang pertama, so theta equals to 35.27 degrees. Theta yang kedua adalah dekat sini, 144.73 degrees. Theta yang ketiga adalah dekat sini, iaitu 180 pluskan dengan ni, kita akan dapat 215.27 degrees. And then the last one is 324.73 degrees. Alright, so kita selesai untuk cari nilai theta yang ini. Okay, jadi sudutnya adalah pada 4. Alright, saya pergi ke satu lagi contoh, iaitu saya ambil yang D. D adalah 5 cosecant theta minus 5 equal to 2 cotangent squared theta. Formula yang saya nak gunakan tadi adalah formula yang ini. Lihat. Jadi maksudnya saya boleh tukarkan kepada cosecant. Kat sini ada cotangent, saya tu boleh tukarkan kepada cosecant. Ini tak boleh tukar sebab sini adalah cosecant theta saja. Ini adalah cosecant squared theta. Jadi cosecant theta dengan cosecant squared theta ni adalah tak sama. Okay, kita akan tukarkan yang ini. So saya akan dapat 5
cosecant theta minus 5 equal to 2 bracket cotangent theta cosecant square theta minus 1. Okay, 1 ni pergi kat sebelah sana. Okay, so saya expand. So 5 cosecant theta minuskan dengan 5 equal 2 cosecant square theta minus 2. Okay, so 2 negatif. So cosecant square theta pluskan dengan 5 cosecant theta dengan 2 tambahkan dengan 3 sama dengan 0. Simplify 2 cosecant square theta minus 5 cosecant theta minus 3 equals to 0. Okay, pada hari ini, so kita factorize cosecant theta equal to 3 over 2 cosecant theta equals to 1. Factorization kita tunjuk 2 cosecant theta minus 3 and then cosecant theta minus 1 equals to 0. Make sure semua ni complete equals to 0. Okay, factorization ada tak sama dengan 0, tak ada markah lah. Alright, so kita akan cari sudut-sudut ni. Jadi sudut ni tidak ada dalam kalkulator sebab dia adalah cosecant. Jadi cosecant ni kita mesti tukarkan kepada 1 over sin theta equals to 3 over 2 1 over sin theta equals to 1. Okay, kita simplify. So sin theta equals to 2 over 3 sin theta equals to 1. Okay, balik semula ke part 1. Sin theta equal to 2 over 3. Jadi quadrant, first one positive sin positive, and then second quadrant sin positive. So theta equal to basic angle 41.81 degrees. So 41.81 degrees. Dekat sini pula 180 pluskan ni kita dapatlah 138.39 degrees. 19 degrees, sorry, 19 degrees. Okay, untuk part ini, oleh kerana dia adalah 1, maksudnya graf sin ya, sin 1 kat sini, jadi 1. Oleh kerana sini adalah 360, ini adalah 180, so tengah-tengah ni adalah 90, so adalah untuk ini adalah 90 degrees. Jadi kita dapatlah 3 sudut, 1, 2, 3. Kalau kita nak susun 41.81 degrees, 90 degrees, and 138.19 degrees. Alright, so sekianlah saja. Jadi agak panjang sikit lah. Panjang sikit. Okey, yang ini panjang sikit dengan working dia. Okay, panjang sikit ni kerana dia adalah cosecant ni. Jadi kita tukarkan dalam sin. So jawapannya theta equals to ada 3 sudut ni. So seperti proving tadi, equation pun saya bagi lagi soalan-soalan, jadi maksudnya boleh selesai. Okey, boleh mencuba ya. Sekian saja. Assalamualaikum.